Datuk Yang Dipertua, saya bolehkan dengan sebuah pantun. Pandu Wildfire dengan penuh gaya. Kereta mewah gulungan diiktiraf. Soalan 8 berkaitan isu jalan raya. Bilakah jalan raya di Padang Serai akan dinaik taraf? Terima kasih Yang Dipertua. Sila Menteri Kanan Kerja Raya atau timbalannya menjawab. 3 minit. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, jalan yang dimaksudkan daripada soalan yang dibangkitkan oleh Ahli Yang Berhormat merupakan jalan negeri yang diselenggara oleh JKR Daerah Kulim Baru, Bandar Baru dengan menggunakan peruntukan Maris Kerajaan Negeri Kedah. Oleh itu, sebarang kerja-kerja menaik taraf jalan tersebut akan dibuat dengan menggunakan peruntukan Kerajaan Negeri. JKR Daerah Kulim Bandar Baru telah mengemukakan permohonan bagi kerja-kerja menaik taraf jalan tersebut serta lain-lain kerja yang berkaitan melalui peruntukan P09/01001 naik taraf jalan dan jambatan bagi tahun 2022 di bawah Kerajaan Negeri Kedah dan telah dibentangkan dalam mesyuarat pemeriksaan anggaran bajet pembangunan jalan pembangunan Jabatan-Jabatan Negeri Kedah tahun 2022 pada 30 hari bulan Ogos yang lalu. Sebarang tindakan lanjut adalah tertakluk kepada kelulusan peruntukan permohonan tersebut. Seperti mana Ahli Yang Berhormat sedia maklum, bidang kuasa kementerian ini adalah berkaitan dengan jalan persekutuan sahaja. Oleh yang demikian, permohonan untuk menaik taraf jalan yang bukan jalan persekutuan seperti jalan negeri, jalan majlis atau jalan kampung adalah di bawah pihak berkuasa yang berkenaan. Kementerian ini hanya akan mempertimbangkan cadangan menaik taraf jalan tersebut sekiranya diwartakan kepada jalan persekutuan terlebih dahulu. Petunjuk asas bagi mengenal pasti status jalan adalah merujuk kepada nama jalan tersebut, iaitu pertama FT ataupun kod FT adalah untuk jalan persekutuan seperti FT01. Kedua, abjad seperti A, B, C mengikut jalan negeri. Sebagai contoh, A untuk Negeri Perak, B untuk Selangor dan C untuk Pahang. Dan K seperti jalan yang dibangkitkan oleh YB, K812 adalah jalan di bawah Negeri Kedah. Ketiga, nama khusus merujuk kepada jalan perbendaharaan di bawah kuasa PBT seperti Jalan Tunku Abdul Rahman, Kuala Lumpur adalah di bawah bidang kuasa DBKL. Sekian dan terima kasih.